Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Terima kasih kerana masih setia lagi untuk menonton Sejarah Intim untuk episod kali ni, episod yang ke-8 Allah ya, sedar tak sedar kita dah sampai ke episod yang ke-8 dan uh, sebelum saya meneruskan cerita saya mohon kepada anda semua tuan-tuan, perempuan, penonton semua uh, untuk tekan subscribe dan juga notifications, uh, bell notifications tu, loceng tu dan juga Like dan jangan lupa komen lah komen di bawah ni apa yang anda nak tanya ataupun apa yang anda nak request dan sebagainya lah untuk saya ceritakan saya kongsikan berkenaan dengan sejarah intim baik dalam uh, sejarah intim yang lepas saya ada menceritakan satu peristiwa lah di mana kami kumpulan intim uh, ditahan di di UK United Kingdom uh, iaitu saudara Shah Uh, Saudara Rahim dan juga Fairuz Zainal lah masa tu yang merupakan uh, PR kita ataupun pengurus kita Jadi uh, saya ada cerita lah kenangan sedih, kenangan pahitnya dan saya ada sebut juga tentang ada ada yang manis juga, juga di sebalik uh, peristiwa tersebut lah dan uh, Alhamdulillah memang sebenarnya ada hikmah juga dalam uh, peristiwa yang berlaku. Sebenarnya sepatutnya kami dijadualkan semasa di UK selain daripada persembahan ataupun konsert yang kita nak adakan di Sheffield itu ialah kita nak berjumpa dengan bos-bos uh, awakening lah masa tu saudara Sharif, saudara Wali, eh, saudara Wasim kan tapi tak orang kata hajat tak kesampaian ya yeah? jadi nak dijadikan cerita uh, mereka tahu peristiwa tu berlaku dan uh, mereka pun teruk simpati dengan apa yang telah berlaku lah dan uh, sebenarnya uh, bertitik tolak daripada peristiwa sebelum tu juga sebelum tu kami pernah dengar lagu-lagu daripada Mahir Zain ni Dengar daripada internet lah Jadi lagu-lagu uh, lagu -lagu Mahi Zain ni dah dimainkan di pejabat kami Kami dah dengar dan kami tertanya-tanya siapa penyanyi ni Waktu tu memang tak dikenali pun Hanya lagu dia saja yang diketahui InsyaAllah lagu Macam-macam lagu dalam tu lah Dalam album Thank You Allah tu jadi uh, bila kami search, kami google, kami tengok dalam uh, internet rupanya kita kenal lah Oh ini penyanyi dia Mahir Zain eh. Keluaran daripada Awakening Jadi kita cuba cari-cari album dia. Di Malaysia memang tak ada. Dan uh, barulah kita tahu bahawa album Mahi Zain masa itu, thank you Allah, dah berada di luar negara lah. Di di, di Dubai, di UK dan sebagainya. Dah ada rilis album dia. Jadi, uh, saya dah beberapa kali email pada Awakening sebenarnya. Nak dijadikan cerita sebelum tu, memang beberapa kali kita pernah email Awakening untuk kita dapatkan rights uh, edaran uh, album Sami Yusof. Sebelum sebelum uh, Zain keluar lagi. Tapi masa, masa tu tak dilayan lah email saya, tak pernah dibalas, tak pernah dijawab pun. Kalau sekarang ni WhatsApp, blue tick pun tak ada kan. Lah. Jadi uh, tak apa, saya teruskan usaha juga, kami teruskan juga usaha dan uh, sehinggalah satu hari masa di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur dekat PWTC, kita ternampak kopi uh, album Maizene yang Cetak Rompak. Jadi saya ambil gambar album Cetak Rompak tu saya email balik dekat dekat Awakening email balik dekat Awakening saya bagi tahu okey ini dia cetak rompak version uh, album Thank You Allah sudah berada di Malaysia dan mereka jual banyak sekali dan uh, kami bagi kami offer yang bahawa syarikat kami Intim Records ni pengedar album-album uh, Islamic Islamik ni nak edarkan original version of album Thank You Allah ni lah Alhamdulillah bertitik tolak daripada situ email tu berbalas dan mereka setuju untuk berbincang untuk deal. Ya, jadi itulah yang bincang akhirnya nak jumpa kat UK tu. Ha, tapi sebab tak dapat jumpa tak apalah kami pun teruskan perbincangan selepas tu bila dah balik balik Malaysia semula dan kita diberi hak ataupun kita beli rights lah kita diberi hak untuk menjadi pengedar eksklusif produk-produk uh, ataupun album-album daripada Awakening termasuklah album Mahizin Thank you Allah. Ya dan uh, alhamdulillah pun mula daripada tu sebenarnya kami deal deal kami tu tak adalah nak jual banyak pun kita hanya bagi tahu nak print sekitar seribu ke tiga ribu ataupun paling banyak pun lima ribu pieces saja tapi nak dijadikan cerita rezeki Mahizim masa tu lagu pun memang sedap-sedap semua dalam album Thank You Allah tu meletup album tu ya yeah, semua seluruh Malaysia Dapatkan album Mahazin, peminat-peminat nasyid, peminat-peminat, even peminat-peminat lagu-lagu pop, lagu mainstream pun menyukai lagu-lagu Mahizin sehinggalah meletup album dia terjual saya rasa lebih 100,000 unit eh. Untuk Thank You Allah saja lebih 100,000 unit dan untuk album Thank You Allah tu saja ada ada banyak edition, ada banyak banyak ada special edition, ada compilation, ada tambahan-tambahan lagu dan lain-lain lah. Sehinggalah kami uh, dapat menguruskan kedatangan Mahizin Zain ke Malaysia sebab orang dah ramai minat jadi orang Malaysia ramai nak tengok dia buat persembahan di Malaysia lah Waktu tu yang mula-mula bawa Mahizin Zain ke Malaysia, yang berani untuk bawa beliau daripada persatuan uh, Raul Dato' Sakina Mereka lah yang nak buat satu konsert yang namanya Save The Soul uh, STS, Save The Soul Concert yang merupakan satu konsert amal lah yang ada satu mesej-mesej yang sangat baik Uh, untuk menyelamatkan masa tu, menyelamatkan bayi-bayi uh, yang dibuang. Apa ni? Uh, orang yang buang anak lah. Uh, isu dia kat situ. Raudatul Raud -Raud Sakinah nak highlightkan isu tu. Jadi, um, Raudatul -Raud Sakinah pun menganjurkan konsert ni di auditorium MBS Asia Alam uh, dengan bantuan banyak pihak lah, termasuk Intim Records sendiri sebagai salah satu tim dalam uh, penganjuran konsert uh, Save the Soul ni. Uh, dan kami menguruskan kedatangan Mahizin atau kita buat management artis lah untuk Mahazin buat sembahang. Itulah kali pertama Mahazin datang Malaysia dan beliau terus meletup lagi. Selepas itu album Thank You Allah pun meletup. Kami bawa dia pergi media juga untuk interview dan sebagainya. Sehinggalah kami akhirnya berbincang dengan Awakening dan kita mengatur satu konsert yang kedua. Kali ni yang besar-besaran punya. Kita pun bubuh nama dia konsert Mahazin Live in Concert. sebelum tu kalau Dato' Sakinah tu dia macam konsert amal gitu. Kali ni, uh, memang Mahizin punya first solo concert yang besarlah yang diadakan. Jadi, kami masa tu buat kerja gila <laughs> Intim Records yang tak pernah buat apa-apa concert sebelum itu. Kami sendiri tak pernah menganjurkan event yang besar. Tiba-tiba nak menggalas tanggungjawab untuk menganjurkan konsert Mahizin Live-in Concert ni di Stadium Melawati, Syah Alam. Stadium Melawati ni satu event venue yang sangat besar. Yang mana... Uh, kami bekerjasama masa tu dengan Firo, satu syarikat lain Firo namanya dan uh, juga banyaklah syarikat-syarikat yang membantu kami seperti contohnya nasheed.com dengan sound system dan technical dan banyak lagi yang yang support kami untuk buat event tu. Jadi uh, alhamdulillah konsert kali ini pun successful, kita dapat lebih daripada 10000 audience untuk dua malam. Uh, gabungan dua malam tu lebih daripada 10000 penonton dan kosnya sangat-sangat besar masa tu. Music Live semua memanglah nak bawa artis daripada daripada Sweden, nama Hazen datang dari Sweden. Musician dia pun ada yang datang dari United States, Amerika, ada yang datang dari Egypt, ada yang datang dari UK. Even dia punya sound engineer pun masa tu kita bawa datang dari uh, Germany kalau tak salah saya. Jerman ke Rusia? Ya? Germany mungkin eh. Jadi uh, dia punya kru-kru dia tu datang dari pelbagai negara. Semua ni flight semua kita kena kita kena sediakan dan kita kena tanggung semua. memang kos dia sangat besar dan income dia pun alhamdulillah sangat besar tapi orang kata macam cukup makan je lah nak cover balik kos yang besar tu kan dengan cukainya dengan macam-macam lah sound system dan sebagainya lah jadi uh, Alhamdulillah konsert Mahizin live in concert ni berjaya walaupun ada banyak lah juga masa tu technical-technical problem ada macam-macam benda yang behind the scene saja yang tahu kami masa tu kenangan lah sebab kita tak pernah buat konsert kan ada yang yang penonton yang maki hamon pun ada bukan masalah pun masalah seating masa tu ada sedikit uh, kekeliruan tentang seating uh, jadi ada yang komplain dan sebagainya tapi uh, secara keseluruhan Konsert Mahizin, mereka enjoy dan mereka suka dan benda tu berjaya dilaksanakan dalam masa 2 malam masa tu, konsert yang kita buat. Jadi, uh, bertitik tolak daripada pengedaran album Mahizin ni lah, Alhamdulillah syarikat Intim Records itu dikenali, boleh dikatakan di seluruh dunia, artis-artis islamik mula memandang kepada syarikat Intim Records. Kami masa tu, dihujani oleh email-email, mesej-mesej, -email, uh, phone yang daripada artis-artis luar negara lah yang saya mungkin saya tak perlu sebutkan nama-nama lah macam-macam nama yang kita kenal lah mereka bertanyakan tentang uh, uh, bagaimana nak mendapat edaran album physical uh, masa tu CD dengan kaset di di Malaysia lah di, mereka nak mencuba market di sini sebab apa yang, apa yang berlaku bila Mahizan meletup di Malaysia tu di meletup kemudian di Indonesia dan dia seolah-olah merebak ke seluruh dunia Uh, sehingga nama Mahazim tu dikenali uh, dikenalilah di serata dunia lah dan masa tu dia jadi star lah uh, saya ingat lagi dia pernah cakap uh, dia ni adalah overnight star maksudnya satu malam je dalam dalam tempoh yang singkat dia menjadi star jadi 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 popular jadi dia tak tak berapa bersedia uh, maksudnya dari segi nak buat persembahan besar dia masih lagi ada nervous masa tu lah dia masih lagi kurang pengalaman masa tu jadi dicerita cerita pada kami macam itulah uh, Tapi dia kena menghadapi benda tu lah Dia kena face benda tu Dan Alhamdulillah lah sekarang ni Mahizin dah dah jadi seperti mana dia sekarang lah Seorang penyanyi yang profesional kan Baik, uh, masa tu rezeki kami memang ialah banyak uh, macam Masa saya katakan tadi Banyak artis-artis luar negara yang yang bertanya dan sebagainya Kita pun berpeluang masa tu dengan Mahizin Mahizin datang ziarah office intim Jumpa staff-staff kami kita pun pernah adakan uh, perhimpunan dengan Munshid Malaysia juga. Jumpa dengan penasib-penasib Malaysia. Uh, dan uh, Mahizin berpeluang juga rakam uh, satu lagu di studio Intim masa tu. Masuk dia punya vokal dia iaitu lagu InsyaAllah Bahasa Melayu. Uh, lirik tu dibuat oleh Fizdan Fizdar Rahman. Dan uh, dia sempat rakamkan InsyaAllah Bahasa Melayu tu di studio Intim untuk kita masukkan dalam thank you album Thank You Allah yang special edition uh, yang selepas tu. Uh, jadi ada versi bahasa Melayu sepanjang hidup pun ada yang for the rest of my life tu yang itu dirakamkan di tak silap saya di Indonesia. Baik uh, nak diceritakan lagi selepas tu yalah, sem uh, Awakening ni ada banyak artis. Uh, banyak artis-artis yang Whitney yang kita bawa ke Malaysia juga selepas itu. Ya. Kita bawa Irfan Maki kan. Uh, kemudian uh, Meson Kurtis pun ada untuk konsert yang uh, Mahizin Love in concert tu kita turut bawa sekali Meson Kurtis dan juga Irfan Maki masa tu. Dan uh, kemudian uh, Humud Al-Khudir pun meletup juga eh? uh, Dengan lagu Kun Anta dia yang dia nyanyi kat dalam kereta tu Pun kita arrange untuk datang ke Malaysia Buat tour di Malaysia dan album dia pun meletup juga Satu lagu tu lah yang, yang meletup tapi the whole album kita jual Dan dapat sambutan yang sangat menggalakkan juga uh, Harris J pun kita bawa masa tu Dan uh, album Sami Yusof pun memang kita edarkan jugalah Walaupun kita tak berkesempatan untuk uh, menguruskan Sami Yusuf sendiri sebab masa tu Sami Yusuf dah uh, dah dah keluar ataupun dah habis kontrak daripada Syarikat Awakening lah cuma album-album lama dia kita masih edarkan pada masa tu jadi nak dijadikan cerita bila kita dah mula sibuk dengan distribution buat printing CD dan event dan sebagainya ni Intim sendiri dah mula tak sempat nak nak buat recording nak buat album baru kan jadi apa yang kita sempat buat pada tahun uh, lebih kurang 2011 tu ialah kita hanya keluarkan kompilasi saja. Kompilasi album Kembar Sedekat masa tu. Sebab 2010 tu adalah Intim 10 tahun. Uh, jadi 2011 tu baru kita sempat keluarkan kompilasi Kembar Sedekat yang mana kita kita gabung kembali lagu-lagu lama kita masuk dalam tu dan kita ada lagu baru masa tu Iftar, lagu Iftar sempena bulan puasa, doa buku puasa itulah. Yang mana video klip dia kita rakamkan dekat Masjid Jamek masa tu Dalam satu manjelis uh, Edaran uh, Apa nama ni Makanan juadah berbuka puasa pada gelandangan masa tu Kita join sekali dengan Masjid Jamek Untuk buat pengedaran makanan berbuka puasa tu lah uh, Dan kemudian kita keluarkan juga lagu Nur Kasih Versi 2011 Yang kita duet bersama dengan Abang Abang Munif Jadi uh, itu je saya rasa yang kita sempat buat Untuk tahun 2011 ni sebab di atas faktor kesibukan tadilah Dia macam uh, satu orang kata Back to back Satu demi satu Benda berlaku pada tahun lepas kami balik daripada UK tu Alhamdulillah rezeki Allah bagi mencurah-curah Macam-macam projek kita dapat Dan uh, Kita tak sempat nak rakam album sendiri Kita hanya dapat buat single tadilah uh, Jadi uh, 2012 pun kita masih tak sempat lagi Dan 2012 ni selepas Kita sibuk dengan Mahezin Dengan produk-produk uh, The Breakawakening kita pula masa tu dah mula orang kata berjinak-jinak ataupun kita dah mula menghampiri, mendekati join program-program selawat. Kami dah mula menghadiri program masa tu Majlis Ta'lim Darul Murtadha oleh Habib Ali Zainal Abidin Alhamid lah dekat Masjid masjid Muaz bin Jabal di Setiawangsa. Dan kami pun dah mula kenal Al-Maulid, ya, Amir, Put, Azan, masa tu Zaf kan, Ustaz Khairil, Adi, ramai lagi lah dia orang semua dan kita mula banyak pergi ke majlis-majlis selawat majlis-majlis maulid dan masa tu saya ingat lagi uh, dicetuskan sendiri oleh Amir oleh Rahim eh. saudara so, Rahim sendiri untuk kita adakan majlis selawat ringkas di setiap masjid pada hari Jumaat ha, selepas Jumaat habis orang dah bagi dah doa semua dah selesai kita akan buat majlis, uh, majlis maulid ringkas lah kita akan baca sedikit ringkas ma ma maulid dia diakulamek masa tu uh, karangan Habib Umar dan uh, benda tu berterusan jugalah untuk beberapa lama beberapa tahun untuk beberapa masjid yang tetaplah antaranya ialah masjid masjid jamik sendiri ya. jadi uh, nak dijadikan cerita bila kami dah uh, selalu ke masjid-masjid selawat dan uh, kita pun uh, dapat peluang untuk ikut masa tu Habib Ali Zainal Abidin untuk pergi ke Tarim Hadramaut uh, Tarim kat Tarim Hadramaut ni di Yaman ada satu pusat pengajian yang besar namanya Darul Mustafa yang telah menghasilkan ramai ulama-ulama seluruh dunia dan dah ber berpuluh-puluh tahun dah sejak lama dululah sejak berkurun lama tempat ini sekarang ni di, di, di apa nama ni diketuai ataupun mudir dia Al Habib Umar bin Hafiz. Jadi kami berpeluang ikut ikut rombongan Habib Ali itu masa tu pergi Tarim saya Syah Rahim dan juga masa tu Zaf yang dapat pergilah Zaf daripada Al Maulid masa tu ya. Eh. Zafi'i lah tapi yang lain-lain nak pergi juga. Tapi mereka tak ada peluang untuk dapat pergi masa tu. Jadi kami pergi berempat. Uh, sama flight dengan Habib Ali masa tu. Ingat lagi. Uh, dan kebetulan juga dalam rombongan tu ada Sahih Usamahah, uh, Dr. Noh Gadot masa tu. Mufti, apa namanya? Mufti Johor. Jadi uh, ceritanya pengalaman ke Tarim ni sangat-sangat orang kata satu kenangan yang sangat manis buat kami. Tarim ni dia ibarat satu tempat yang uh, sunyi, terpencil, jauh daripada Pencemaran, kan Jauh daripada gejala sosial dan sebagainya lah Di situ lah tempat yang uh, Kalau dekat, dekat Yaman tu Memang dia adalah satu tempat yang jauh eh? Yang terpencil lah Yang agak-agak orang kata Nak pergi pun agak jauh daripada Dia punya pusat bandar dia Sana'a masa tu Dan kami turun flight di Apa namanya Di Seun uh, Airport tu macam airport cowboy lah Kalau kita nak cerita kan yang Bag pun ambil sendiri daripada Daripada lori dia tu kan Tak ada conveyor-conveyor apa semua Uh, dan kita dapat merasakan satu suasana yang sangat tenang di mana tempat ilmu itu di, di, disebarkan dan tempat lahirnya ulama-ulama besar di sana wali-wali Allah di sana juga ramai eh, daripada Tarim Hadramaut ini jadi itulah peluang yang sangat menarik yang dapat kami lalui dan kami sana dilayan dengan sangat sangat orang kata sangat bagus sangat mesra kan kita kenal dengan ramai orang-orang yang baik-baik di sana kat situlah juga kami diraikan oleh Ustaz Iqbal Zain Ustaz Iqbal Zain Al-Jauhari uh, Beliau lah yang masa tu macam ketua pelajar kat sana Yang bawa kami pergi ziarah-ziarah eh? Pergi ziarah makam Pergi ziarah ulama-ulama Pergi rumah-rumah ulama di sana Sahabat-sahabat kita di sana juga jadi Ustaz Iqbal banyak entertain kami Ada satu tu dia bawa kita naik atas Atas gunung atau bukit panjat Mendaki bukit tu Semata-mata nak pergi tengok ada satu Situ ada satu uh, makam wali kat situ jadi uh, beliau lah yang banyak melayan kami masa tu Dan tiba-tiba pada masa lawatan kami di Tarim tu Kami diminta untuk buat persembahan juga Persembahan Qasidah lah Untuk menyampaikan Qasidah dalam satu majlis di, di Darul Mustafa tu Masa tu dia punya nervous dia memang Allah je yang tahu Walaupun kami sebelum tu dah ada persembahan kat luar negara juga kan Dekat, dekat Mesir dan sebagainya Tapi kali ni lain Sebab kami nak kena sampaikan Qasidah di hadapan pelajar-pelajar ilmu yang hebat-hebat ni kan satu pengalaman yang cukup menarik walaupun simple persembahan bukanlah persembahan yang terlalu grand tapi majlis tu besar dan ramai orang kita hanya main percussion saja masa tu dan diiringi oleh percussion daripada atau pemain duf gendang daripada kumpulan daripada Darul Mustafa sendiri masa tu masya-Allah satu pengalaman yang cukup menarik yang kami akan ingat sampai bila-bilalah dan kalau boleh kita nak pergi lagi ke Tarim Hadramaut sana walaupun selepas kami pulang tu beberapa tahun selepas tu Yaman dilanda peperangan kan sana'a semua habis bandar-bandar besar semua habis dan nak pergi ke Tarim sekarang ni pun agak susah sikit lah aa, ada orang kata kena lalu Oman, kena naik bas dan sebagainya sebab sebab ada masalah peperangan tadi itulah. Jadi dalam tahun lebih kurang tahun 2011 2012 tu juga intim masa tu aa, ada ke Jakarta juga. Kami pergi Jakarta masa tu untuk tujuan mencari Judul-judul uh, buku. Masa tu kami dah ada syarikat Intim Publishing juga. Kita keluarkan buku-buku kitab-kitab. Jadi, kami pergi ke Indonesia untuk cari tajuk-tajuk buku yang bagus-bagus yang nak diterjemahkan ke bahasa Melayu lah. Uh, di sana, masa di di Jakarta, kami berpeluang juga diraihkan ataupun kami berpeluang join juga dengan program... Uh, Habib Ali Kuitang. Ah uh, nama tempat tu Kuitang dipanggil Habib Ali bin Abdul Rahman Al Habsyi kalau tak salah saya yang uh, meraihkan kami yang menyambut kedatangan kami bawa kami pergi jumpa publisher-publisher di sana eh. Dan uh, kami sempat juga masa tu join satu program Habib Hasan uh, Asagaf uh, yang sangat besar yang kita pun terkejut. Program tu dia punya orang datang masa tu uh, boleh kata ribuan manusia datang dengan motor saja kita tengok dah beribu-ribu motor. Uh, masa tu dibuat uh, di satu di tengah-tengah pusat bandar lah. Masa tu kat Malaysia tak ada lagi program malam cinta rasul yang macam kita buat di Putrajaya di Dataran Merdeka dengan ribuan manusia yang datang kan. Kami dapat tengok masa tu di di Indonesia. Rupanya masa tu program-program majlis lawat Maulid ni dah memang besar kat sana kan. Memang penontonnya ataupun uh, audiens yang datang tu memang sangat ramai. Jadi kami juga berpeluang uh, ke Indonesia sekali lagi kita pergi ke Solo. Solo ni tempat uh, madrasah ataupun tempat rumahnya Habib Sheikh bin Abdul Qadir Asgaf yang terkenal dengan Qasidah Yahanana tu lah. Uh, jadi kami sempat ziarah beliau. Masa tu tujuan ziarah pun ialah untuk antaranya untuk minta izin daripada beliau, untuk minta kebenaran daripada Habib Sheikh untuk kita keluarkan album Yahanana tu di Malaysia lah. Uh, sebelum tu kami dah dapat album Yahanana ni dan juga beberapa sebenarnya beberapa album Qasidah lah yang daripada Habib Sheikh sendiri yang kami simpan dulu masa tu belum keluarkan lagi. Uh, tapi akhirnya setelah jumpa dengan beliau, kita dapat keizinan, barulah kami keluarkan albumnya Hanana. Dan uh, selepas rilis album ya Hanana tu, kita jemput Habib Sheikh datang ke, ke Malaysia, uh, ke Masjid Ashakirin KLCC. Masa tu kita buat Malam Cinta Rasul. Rasanya yang, yang pertama lah kita buat Malam Cinta Rasul bersama Habib Sheikh kat situ tiga tempat kalau tak salah saya. Masa tu di Melaka pun kita buat dan salah satu lagi tu mungkin di di Upsi kalau tak salah saya lah. Petitik tolak daripada malam cinta Rasul di Masjid Syakirin KLCC ni kita keluarkan DVD dan bermula daripada situlah tercetusnya pula fenomena uh, Yahana ni Habib Sheikh uh, bergadai rasa Gauf ni. Beliau dijemput datang boleh katakan setiap bulan oleh kerajaan juga oleh pihak-pihak uh, kata agensi-agensi kerajaan, korporat dan sebagainya yang mana malam merdeka, malam tahun baru kita dapat menyaksikan satu perubahan yang positif sebab kalau sebelum tu malam merdeka, malam tahun baru biasanya dihiasi dengan hiburan-hiburan yang macam-macam lah kan. Kadang-kadang yang yang tak mengikut uh, orang kata garis panduan yang macam lara lah orang kata kan. Tapi bila fenomena Habib Syekh ni melanda, kita dapat tengok malam merdeka, program selawat. Malam tahun baru pun program selawat. Boleh dikatakan event-event event besar di Malaysia masa tu, Dihiasi dengan program Qasidah ni Majlis lawat ni uh, Walaupun ada macam-macam lah Kontroversi orang cakap kan uh, Tapi saya nampak benda yang positif tu lagi banyak Intim sendiri pun sebagai salah seorang uh, Yang ada dalam majlis-majlis sebegini Kita nampak impact-impact yang positif yang ada kan uh, Jadi uh, itulah program Malam Cinta Rasul Kemudian macam-macam nama lagi lah Selawat Perdana Kuala Lumpur Berselawat Saya ingat masa tu Kuala Lumpur Berselawat ni Dicetuskan oleh Amir, Amir Al Maulid lah Dan kita buat Lepas lepas Kuala Lumpur Berselawat jadi macam-macam lah Selangor Berselawat Melaka Berselawat Jadi fenomena Berselawat dan Berkosidah ni Pernah tercetus dan dia sebenarnya Sangat positif Walaupun banyak pihak-pihak juga ada mulut-mulut yang Tak setuju dan sebagainya tu Biasalah kita nak puaskan hati semua orang tu tak boleh kan Tapi bagi saya fenomena sebeginilah yang kita kena cari Viral yang sebegini viral yang orang kata membawa satu kesan yang positif pada masyarakat insya-Allah kan. Jadi kita haraplah kalau boleh program-program selawat sebegini uh, akan tetap terus menjadi fenomena, menjadi orang um, kata uh, program yang sentiasa dianjurkan, sentiasa dibuat di mana-mana pun. Baik uh, sekitar tahun 2012 uh, kami masa tu dah mula merancang untuk album yang seterusnya lah. Sebab yang 2011 tu kita tak ada album apa-apa 2012 pun kita tak ada album apa-apa Kita hanya keluarkan kembara sedekat saja Kompilasi Jadi uh, masa tu kita dah plan buat Iman Aman Dan kebetulan pula kami dapat jemputan Untuk mengadakan persembahan di di Abu Dhabi masa tu Jadi, Masa tu Syam bekerja dengan Felda Dan Felda pun ada menganjurkan Carnival ataupun uh, festival kat sana Jadi Syam uh, arrange kan Supaya apa uh, nama, salah satu apa persembahan yang ada tu Ialah persembahan daripada kumpulan intim lah Selain daripada ada macam-macam sembang kebudayaan dan sebagainya Kita ambil peluang pergi Abu Dhabi tu Untuk selain daripada buat persembahan tadi tu Kita rakamkan video klip lagu Iman dan Aman Masa tu lagu Iman dan Aman dah rakam dah uh, Simple je masa tu Kita pun rakam sendiri Masa tu Fairo Zainal lah yang Kita punya pengurus yang bawa kamera semua rakam Kita pergi ke masjid Sheikh Zaid Grand Mosque tu Buat rakaman pun cowboy je tak minta kebenaran semua kan Dan kita masa tu kena masih kat, kat dalam tu kita kena halau juga lah Sebab dia tak bagi guna kamera semua kan uh, Tapi kita rakam lah kat luar Semua kita sempat rakam Alhamdulillah Di, di apa ni Palm, Palm Jumeirah tu kita pergi Yang macam apa Yang pulau yang macam Macam pokok kurma tu kan uh, Kita pergi rakam kat situ So banyak tempat yang kita rakam Di sekitar Abu Dhabi dengan Dubai lah uh, Jadi terhasillah uh, Video klip Iman dan Aman Dan pada tahun 2013 Kita release uh, album Iman Aman tu Uh, yang cover dia intim duduk dekat depan apa ni dekat gumpalan-gumpalan jerami padi tu kan macam ala-ala cowboy macam tu kan uh, padahal masa tu kita shoot cover tu di sekitar sungai besar sana dekat Sekincan sana lah masa tu kita pakai kepakaran fotografer uh, Firdaus Mahadi uh, saudara Firdaus Mahadi ni masa Mahizin datang uh, dia lah jadi fotografer rasmi uh, untuk event-event event tu lah untuk event kita Mahizin live in concert masa tu dia dapat tajaan daripada Daripada Nikon kalau tak silap saya. Untuk kamera dia, untuk lens dia semua. Memang power lah dia punya ni. Dia punya kepakaran dia tu memang mantap kan. Seorang sahabat kami juga. Jadi kita ambil dia juga untuk rakam uh, ataupun untuk shoot cover album Iman dan Amar. Yang kita duduk macam uh, cuba lari dari kebiasaan posing-posing nasib yang kami biasa buat lah. Uh, orang lain mungkin ada buat kan. Uh, tapi kami, uh, pakaian pun kita cuba macam lebih casual lagi, lebih yang kata lebih santai lagi. Kita pakai ada yang pakai jaket, ada yang pakai uh, baju kemeja. Jadi dia macam tak boria lah, tak sama tu semua kan. Uh, jadi kita buat kelainan sikit, ala-ala macam boy band punya pakaian macam tu. Kopiah pun tak salah saya lain-lain. Ada yang pakai kopiah hitam, ada yang kopiah intim. Jadi itu yang kita cuba tampilkan dalam album album Iman Aman. Album Iman Aman ni pun macam Allah Rabbi juga kita gunakan kepakaran-kepakaran kepakaran yang yang berbeza-beza yang kita boleh dapat lah masa tu uh, daripada pembikinan covernya, poster-poster yang ada dalam cover tu uh, daripada pembuatan muzik, lagu dan sebagainya semua kita gunakan kepakaran-kepakaran kepakaran yang berbeza. Dan untuk album Iman Aman ni kita banyak gunakan string quartet ataupun dipanggil apa ni? String live lah, string live uh, violin, viola, cello semua yang disusun arrangementnya oleh Abang Andy Marzuki. Kos uh, dia agak, yalah, dia ada pertambahan kos lah kat situ. Biasanya kita pakai keyboard dia programming kan. Kali ini kita pakai live. Banyak lagu-lagu dalam tu yang menggunakan live uh, string quartet ni lah. Antara lagu-lagu yang yang menarik yang menjadi tajuk album sendiri iaitu album lagu Iman Aman itu. Uh, lagu Iman Aman ini adalah ciptaan Dakmi. Uh, masa tu lagu-lagu yang Dakmi cipta ni ala-ala macam bunyi-bunyi Taranum sikit dan lirik masa tu oleh Binuri. Ah uh, ini first time kami gunakan uh, kepakaran Binuri membuat lirik. Biasanya Binuri ni dia buat lirik untuk kumpulan Robani dan beliau ialah almarhum Ustaz uh, Sahibul lah, Ustaz Sahibul. Uh, yang mana masa tu Ustaz Sahibul uh, banyaklah dalam industri. Beliau juga ada, jadi apa? Pengerusi Munship Malaysia juga pernah eh. di peringkat awal tu. Jadi inilah kali pertama kami gunakan kepakaran Ustaz Sahibul ataupun binuri sebagai uh, penulis lirik untuk lagu Iman dan Aman kan uh, kemudian dalam album Iman dan Aman juga uh, kita ada Jatuh Bangun dan juga Kau Takdirkan Untukku ciptaan Eden almarhum Eden lah juga dah meninggal dunia daripada kumpulan akustik uh, sebab selepas Maizin macam cerita tadi kan selepas Maizin ada banyak-banyak artis lagi yang kami bawa masa tu termasuklah akustik Opik kan Zin Bihar hati-hati daripada luar negara lah Ha, jadi uh, kita berpeluang mendapat uh, lagu daripada uh, almarhum Aden. Saya secara, secara personal memang sangat menggemari, sangat suka lagu-lagu akustik. Uh, almost every song of uh, daripada akustik ni saya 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 selalu layan dan hafal dia punya lagu dia dalam kereta dok dengar akustik sebab saya rasa uh, melodi ciptaan Aden ini uh, dan juga liriknya tu dia macam ada satu jiwa, penghayatan. Seolah-olah macam apa yang dia buat tu daripada kisah benar daripada kisah yang dilalui sendiri. Jadi sebab tu kita boleh dengar lagu macam contohnya Muhasabah Cinta kan. Uh, lagu yang sangat menyentuh hati. Jadi kita minta kepakaran dia untuk cipta lagu Jatuh Bangun. Jatuh Bangun ni pun satu lagu yang yang tentang orang kata kepayahan hidup, kesusahan hidup kan. Uh, kemudian lagu Kau Ditakdirkan Untukku masa tu adalah lagu kahwinlah. lah. <tuh> lagu kahwin kan sebab intim ni biasa mesti kena ada lagu kahwin. Uh, untuk kenduri kahwin dia, dia punya video clip pun masa tu mengenai pernikahan juga dan kita ada tajaan masa tu daripada Indonesia sendiri video clip tu masa tu 100% uh, yang insert gambar-gambar tu adalah daripada daripada Indonesia model semua tu dan ada tajaan uh, tak silap saya tajaan barang kosmetik dan sebagainya lah dan kami hanya shoot part intim nyanyi tu kat Malaysia saja dan kita matchingkan dengan dengan yang yang acoustic shoot di Indonesia kami tak tak masa shooting video clip tu tak bersama pun tak sekali pun asing-asing dan uh, kita gabungkan dalam video klip tu lagu kau Ditakdirkan tak ada untukku masa tu dekat pondok tu uh, kita duduk kan kat gazebo macam tu jadi uh, dalam album Imam Ahmad ni memang semua ahli intim ada masa tu uh, Suhaimi pun ada ex intim uh, syam pun ada dan ada complete lah lima orang macam album Allahu Rabbi juga kemudian tadi uh, lagu jatuh bangun tu video klip tu dirakamkan di Sungai Pisang Air jun Sungai Pisang ni kalau kalau orang-orang UAE dia tahulah sebab nak ke Sungai Pisang tu dekat je dengan UIA Ada even ada jalan jalan dalam hutan tu lalu lalu masuk terowong air Jadi kita rakam kat terowong air tu uh, Dan ada lakonan sikit uh, Yang lakonkan kan tu masa tu Yang jadi orang bawa kereta, accident, masuk hospital tu Aa, uh, Faruk nama dia Faruk ni salah seorang ex-intim uh, Yang saya ada ceritakan dalam dalam episod yang pertama ke, ke Pertama tak salah saya uh, Faruk ni adalah ex-intim Dan kita panggil dia balik untuk untuk berlakon dalam video klip uh, lagu Jatuh Bangun ni lah Kemudian lagi ada lagu mulakan hari ini, lagu ciptaan Fizdan. Ini pun yang agak rancak, agak lain sikit daripada kebiasaan yang tim. Dan ada lagu Tragedi Ta'if, lagu saya sendiri. Yang ini kita berduet dengan UNIC, lagu Sirah lah, lagu Sejarah. Kemudian lagu Zikir Susah Senang pun lagu saya sendiri juga. Yang ini pun nak mengulang balik konsep lagu Allahu Rabbi tu lah. Konsep lagu Zikir, lagu yang rancak berulang-ulang yang chorus dia boleh di, diikuti oleh orang lain lah. Ha, saya ingat saya lagu apa ni zikir susah senang ni banyak zikir banyak sebutan Allah. Ha? Allahu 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 Allah. Saya saya lebih 60 kali sebutan Allahu tu. Saya pun tak ingat berapa kali saya pernah kira itu kan. Ha, jadi itu zikir susah senang. Kemudian ada lagu lama yang kita remake balik seperti yang kebiasaan kita buat dalam dalam album, -album kita lagu Ya Rasulullah ini. Ha, ya Rasulullah ini ni lagu kalau tak silap saya lagu Habib Asasi juga yang lagu Azziarah tu. Yang ini, video klipnya kita rakamkan uh, di Istanbul. Ah, di Turki masa tu. Ah, ini cerita lain pula. Kita pergi ke Istanbul tu. Kemudian ada lagu Syafaatmu, Ciptaan Abang Syah. Ada lagu Jumaat, Ciptaan Irwan Muhibin. Uh, dan ada lagu Iftar tadi, kita masukkan semula. Yang dalam kembar sedekat tadi. Dan uh, lagu Nothing Everlasting daripada Fizdan juga. Ciptaan Fizdan, lagu bahasa Inggeris. Yang agak lain daripada kebiasaan irama inti bawah dan lagu Nur Kasih 2011 yang kita duit dengan Abang Munif tadi. Okey, nak cerita sikit mengenai lagu Iftar tadi, ciptaan Syah Intim ni. Lagu Iftar ni masa tu di peringkat awal K-pop ni tengah baru diperkenalkan, baru nak popular di Malaysia dan di seluruh dunia lah. So, uh, Shah Syah mengambil inspirasi muzik K-pop untuk buat muzik lagu Iftar ni lah, untuk arrangement lagu Iftar ni sendiri. Uh, so, tu ada kelainan sikit muzik kat situ. Sebenarnya nak follow K-pop punya style muzik lah. Ha, sebagai nak jadi akan alternatif kepada anak-anak kita anak remaja kita lah kan. Itu ha, untuk lagu iftar tadi kan. Ha. Okay, berbalik kepada video klip lagu Ya Rasulullah ini tadi tu. Yang itu kita rakam di Istanbul. Masa tu kami dalam uh, perjalanan ke ke Turki dan juga ke Mesir. Untuk kali kedua kita pergi Mesir. Eh, uh, sebenarnya ada cerita di sebalik perjalanan lah. Uh, kami ada persembahan juga di Zakazik macam tu ataupun panggil Zakazik lah. Kami ada persembahan uh, masa fakulti perubatan lah, pelajar-pelajar Malaysia juga. Uh, dan kami arrange lah perjalanan tu sehingga Istanbul untuk kita rakamkan lagu Ya Rasulullah ini tadi. Uh, balik pun kita kita pergi transit Istanbul, balik pun kita transit Istanbul juga. Nak dijadikan cerita, dalam ni ada peristiwa juga. Eh. Kalau ke UK pun ada peristiwa, ke sini pun ada satu peristiwa juga. Pagi kami nak berlepas ke ke, ke Mesir tu, ke Istanbul lah, melalui Istanbul tu. Hari tu Abang Syah baru realise yang dia punya pasport dia hilang Dia tak jumpa, dia cari-cari tak jumpa pasport Kita dah nak ke, nak ke airport dah kan Flight tinggal beberapa jam lagi Jadi memang dia cari-cari-cari memang tak jumpa Dah orang masa pun dah makin suntuk kan So akhirnya kita buat keputusan Abang Syah Kena cari sampai jumpa <laughs> Kena pergilah takkan daripada, daripada semua orang tak pergi Jadi Syah kena cari pasport dia lah kan Tiket dah beli semua takut kita takkan kita nak burnkan tiket tu kan jadi kami ambil kami pun gerak dulu. Kami pergi airport, kami pun fly. Dan Abang Syah pun mencari pasport dia. Sampai sudah memang tak jumpa. Akhirnya dia pergi ke immigration buat pasport baru. Buat pasport baru yang yang fast punya, yang yang segera punya. Dia dapat dalam masa sehari dia ambil flight baru. Masa tu flight tiket ke Istanbul dah habis dah. Dia ambil flight transit di di Dubai kalau tak salah saya. Dubai mungkin eh? Dan terus ke Mesir. Jadi di Mesir kami ada shoot juga sebahagian. Uh, kita buat masa tu kita ada shoot uh, program kita namakan Kembara Selawat uh, Kita ziarah tempat-tempat, kita berkasidah, kita berselawat Jadi kita rakam benda tu di Mesir lah Dan kita buat persembahan juga di zakzik masa tu Alhamdulillah Abang Syah sampai dengan selamat Dan kita dapat selesaikan persembahan semua, rakaman Kembara Selawat semua Dan balik tu baru kita transit Balik tu dia ambil flight yang tiket dia lah Sebab dia hanya beli tiket yang pergi saja kan yang terlepas yang tu. Jadi balik baru kita transit ke Istanbul, kita rakam video klip Ya Rasulullah ini tadi. jadi itulah cerita di sebaliknya. Abang Syah bertolak seorang-seorang masa tu. Alhamdulillah selamat juga sampai kan. Okey, itu kisah yang mengenai lagu Ya Rasulullah ini tadi lah. Baik, jadi dah panjang lebar saya bercerita mengenai album Iman Aman, mengenai perkara-perkara yang berlaku selepas kami balik dari UK 2010, 2011. 2012 hinggalah tahun 2013 album Iman Aman dikeluarkan Dan uh, banyak sebenarnya cerita-cerita nak dikongsikan mengenai persembahan-persembahan kami di luar negara lagi selepas itu Dan insyaAllah saya akan ceritakan dalam episod-episod yang seterusnya Doakan saya diberi kesihatan, diberi peluang lah untuk meneruskan penceritaan ini Dan kita request sama Abang Intim yang lain juga join untuk cerita dalam uh, YouTube channel Intim Digital nanti insyaAllah ya Okey baik terima kasih kepada anda semua jangan lupa subscribe sharekan video ni pada kawan-kawan semua dan insyaallah jumpa lagi dalam video yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.